dry. Wet. Nervous. Relaxed. Fast. Slow. Happy. Sad. Hot. Cold. Big. Small. Sick. Healthy. Black. White. Clean. Dirty. Full. Empty. Poor. Rich. Noisy. Quiet. Difficult. Easy. Dangerous. Safe. Strong. Weak. Hard. Soft. Lazy. Hard working. Generous. Selfish. Beautiful. Ugly. Cheap. Expensive. Early. Late. Deep. Shallow. Tidy. Messy. Open. Closed. Old. Young. Old. New. Left. Right. Wrong. Right. Tall. Short. Short. Long. Light. Heavy. Light. Dark.